kau semua. Assalamualaikum. Hari ini Mak Tan nak tunjuk buyuh kari mama, resepi sugu pavita. Bukannya apa Pak Tan ni duk teringin lama dah. Dia kata ayam pencin yang sugu buat tu kita tukar kepada puyuh. Ha, kita try buat puyuh tengok jadi ke tak. Lepas tu kandur pun picarilah, gigihlah, picari puyuh. Terjumpalah satu tempat kena beratok. Beratok pun tak apalah. Apa kata kita subscribe dulu. Ha ni puyuh dah jumpa dah. Banyak ekor juga lah Mak Tan beli. Lepas tu Mak Tan potong 4. Puyuh ni senang potong sikit lah. Daripada ayam kan sebab dia kecil. Dan dia agak lembut. Selepas Mak Tan potong ni Pak Tan nampak. Pak Tan kata mai Pak Tan potong selebihnya. Tak apa ni Mak Tan nak tunjuk cara potong dia. Telur tu nak ambil makan pun tak apa. Nak goreng pun tak apa. Nak buah sekali dengan gulai pun tak apa. Oh no. Guna anak lesu. Pak Tan dia guna parang. Senang lah kan. Ni tak ada Mak Tan guna pisau. Tidak payah lah nak guna parang nak ambil video pun lah. Potong 4 macam tu. Selebihnya Pak Tan potong. Jadi cantik molek macam tu. Kita basuh sebersih-bersihnya. Selawat apa semua. Kemudian kita sediakan rempah. Rempah yang pertama sekali, kunyit serbuk 1 cangkir setengah. Serbuk cabai, serbuk cili 1 cangkir setengah. Lepas tu serbuk kari daging. Mak Tan guna babas juga 3 sudu, macam sugu juga. Jintan manis jadikan serbuk. Mak Tan tumbuk lah sebab Mak Tan tak ada serbuk. Lepas tu biji rempah jadikan serbuk juga. Mak Tan tumbuk juga. Lepas tu hak ni bahan tomeh ni. Bawang besar, dimayang, daun kari 3 tangkai, daun pandan 5 lai macam tu lah. Ubi kentang kalau kecil ambil 2 biji, kalau besar ambil 1 biji. Tomato. Hak dalam cangkir ni bawang putih 5 ulah, halia 1 inci, tumbuk, lumat. Lepas tu 3 sekawan ni, kelik kayu manis, bunga lawang dengan buah pelaga. Jom kita tumis bumbu minyak dalam periuk. Lepas tu buka api. Tanpa bubuh bawang yang kita mayang tadi ni. Kacau sikit. Bubuh daun kari pula. Masuk-masuk daun kari ni memang warna ni lah. Lepas tu masukkan 3 sekawan tadi ni. Herba 3 sekawan tu. Bulut kayu manis. Bunga lawang. Bunga pelaga tadi ni. Kita kacau. Kemudian memasuk daun pandan. Hak ni lagi berwangi. Patutlah gulai mamak sedap. Wangi apa semua cukup. Rempah kata lepa ni. Boleh tahan tak lah nak kena cari. Lepas tu hampa masuk bawang putih dengan halia yang hampa tumbuk tadi ni. Kacau. Agak naik bau wangi tu kan.
agak naik kuning macam tu. Apa masuklah rempah tadi? Rempah kari daging. Nak tiga cangkir tadi tu. Lepas tu apa masuk serbuk cabai, serbuk cili tu. Nak satu cangkir setengah tu. Kita akan masuk serbuk kunyit, nak satu cangkir setengah juga tadi tu. Lepas tu hampa bubuh ayak sikit. Wangi lah time ni. Nak tunggu buka puasa memang wangi. Lepas tu masuk serbuk jintan manis dengan ketumbak tadi ni. Biji, kalau orang Kedah panggil empuh biji. Kalau belah selatan ni kita panggil biji ketumbak ataupun serbuk ketumbak. Lepas tu masukkan ayak lagi. Biarkan dia mendidih macam tu. Kacau sikit-sikit lah, kita takut dia teruk apa-apa bawah kan. Lepas tu dah kacau sebelum dia nak jadi pecah minyak apa-apa tu. Dia kena kacau sikit-sikit. Jangan nak biar. Dah kacau macam tu. Wangi lah time ni. Yang nak kata lah wangi sungguh. Nampak terai lah buat. Lepas tu nak tanggung susu juga lah tidur. Nanti dah cepat pecah minyak. Ha tu pecah minyak dah. Dah pecah minyak macam tu. Nampak masuk kentang. Nampak potong tadi tu kan. Kacau sikit. Lepas tu nampak masukkan tomato yang nampak potong-potong tadi lah. Lepas tu nampak masukkan ayak sikit. Dalam anggaran satu cawan lah. Bila agak tenggelam kentang tadi tu, Mak Tan tak berhati, Mak Tan masuk sikit lagi sebab tak bagi tenggelam kan. Lepas tu aku sediakan santan. Macam biasalah, nyok ni kecil sikit hari ni, Mak Tan guna sebiji. Dari proses untuk pecah dari nyok. Saya tak pakai kelapa lah. Kita kukuk nyok. Saya jom habiskan masa. Nak buka puasa. Kukuk lah nyok. Bila dah sebiji dah sempurna macam ni, hampa peroh dapatlah santan. Peroh dalam video sebelum ni ada. Lepas tu bila dalam koyuk tu dah menggelegak apa semua, hampa masukkan lah puyuh-puyuh tadi. Mak Tan guna 4 ekor puyuh. Bubur semua sekali satu persatu. Sampai habis eh. Lepas tu hampa tuang santan tadi di atas puyuh tadi. Mak Tan buat puyuh lewat bukannya apa. Sebab puyuh kan dah lembut. Kalau kita nak buat awal macam ayam pencin sugu, takut dia hancur pula kan. Ada sugu dia guna, dia bubuk
awal ayam tu sebab ayam pencil, ayam pencil memang keras. Ni kita tiru dia punya rempah, memang kau lah, memang piak lah. Kita kacau sikit lagi. Nampak ambil tudung. Bila dah buka ni nak lugak dah. Bila lugak pun anggaran dalam 15 minit macam tu lah. Nak lugak tu. Masukkan garam secukup rasa. Hampa suka masih, hampa masuk lebih, hampa kurang masih, hampa kurangkan sikit. Lepas tu kacau-kacau sebati. Biar kamu legok lagi. Lepas tu hampa angkat ubi kentang. Kalau dah empuk, maksudnya dah masak lah tu. Okey, siap. Oh, tu dia. Kau tengok merahnya lah, gulai. Siap untuk dihidangkan. Hampa try lah nah. Memang sedap. Memang wangi. Kalau hampa ikut tip Mak Matang bagi ni. Okey. Selamat mencuba. Selamat Hari Raya. Jumpa lagi di resipi akan datang.